Saya dua ni dia kecoh pasal apa? Sapu atas stoking, wudu. Boleh ke tak boleh? Siapa ada yang kata saya kalau semayang belakang orang yang sapu atas stoking, saya tak ikut belakang. Amboi. Kan? Ha? Memanglah mazhab Syafi'i tak boleh. Dan majoriti para ulama, tapi sekuriti membenarkan. Stoking-stoking daripada benang ni. Orang Arab ni stoking daripada benang ni dia tak famous sangat. Yang dia famous stoking daripada kulit, dia stoking tebal tu. Khuf dia panggil. Ha, memang sapu atas stoking kulit sepakat para ulama. Boleh. Ada hadisnya. Kita belajar pun dalam bab taharah memang ada satu slot dia panggil al-masu ala al-khufain. Biasa selepas wuduk lah. Sapu di atas khuf. Khuf-khuf ni stoking hok tebal daripada kulit orang Arab pakar. Sana kan waktu sejuk kan. Arab mana daripada dulu Nabi pun pakai khuf. Ha, jadi bila dia pakai khuf, dia tak payah basuh kaki, dia sapu je atas khuf tu. Adalah syarat-syaratnya, sebab tu ada bab di situ. Ya. Jadi sepakatlah sapu atas kulit tu boleh. Ya. Ada syarat-syaratnya lah, kena belajar dalam fiqh tu. Ya. Saya ajar fiqh taharah di beberapa tempat, lalu bab al-masu ala al-khuffain. Ha, kita ajarlah betul-betul. Ha, tapi kita beri juga penerangan-penerangan baru. Ha, di mana sapu atas kulit memang boleh. Tapi sapu atas selain kulit ada khilaf. Hok boleh sepakat hok ni. Tapi hok ni dia khilaf. Hok ana khilaf tu sapu selain kulit. Stoking kita ada daripada kulit orang Melayu. Tak ada, stoking kita daripada benang. Ya, hok stoking daripada kulit ni Arab aja. Ataupun hok belah-belah sana hok ada empat musim tu. Musim sejuk dia perlu kepada bahagian di bawah kaki atau seumpama itu. Tapi kita nak pakai buat apa? Ya. Ya. Jadi ada ulama kata boleh, ada ulama kata tak boleh. Hak kata tak boleh tu majoriti lah, atas dasar-dasar itu, hadis-hadis itu. Ha, dan ada yang kata boleh juga atas dasar-dasar itu, atas hadis tertentu. Memang ada hadisnya. Tapi kata sahih lah, kata tak sahih lah. Jadi yang kata sahih tu dia ambil lah buat hukum. Boleh katanya. Dan itu standard dalam mazhab Hanbali sebenarnya. Hak tak ambil hadis tu, dia kata tak boleh lah. Ya tak? Tapi orang tanya Mufti Ali Jumaat, dia ni Mesir, confirm-confirm dia Syafi'i. Tapi dia tak sokong pendapat yang kata tak boleh. Dia kata boleh, kerana ada hadisnya. Majoriti kata tak boleh, minoriti kata boleh. Dah ada hadisnya, boleh beramal. Allah, wakilah fiqh macam tu kan. Fatwa wilayah pun kata begitu. Memang majoriti kata tak boleh, uruf kita pun tak boleh. Tapi kalau orang nak beramal yang boleh, silakan. Ya. Pasal benda khilaf muktabah, benda fiqh ibadah ni dia tak rigid sangat. Ya, terpulang pada ilmu dan keyakinan masing-masing. Ya. Saya pun banyak pendapat-pendapat dalam fiqh ni, saya rasa saya dengan tuan-tuan tak sama ni. Kan? Sebab kita belajar. Untuk apa kita belajar? Kalau kita nak ikut orang, kita ikut pendirian kita sendiri based on our own knowledge lah. Ya. Nah, jadi, okey je. Pun masalah ni. Hok kata boleh ni pun walaupun dia tidak majoriti, dia minoriti. Ada hadisnya. Dan lebih rasional. Dan menepati akan prinsip rukhsah tu sendiri. Ya. Kalau sapu-sapu ni cuma atas kulit, orang Arab je lah yang ada benda tu. Jadi rukhsah tu hanya terpakai kepada orang Arab. Mereka rukhsah-rukhsah ni bukan untuk orang Arab saja. Untuk semua orang. Umat Islam daripada zaman Nabi sampai hari kiamat dan di mana-mana tempat. Ya. Ha, belah-belah Arab ni ada empat musim tu, okey lah. Tapi hak belah-belah Asia, Jepun, China, hak tak pakai kulit tu macam mana? Ya. Ataupun di kawasan-kawasan yang tak pakai kulit macam mana? Terutama di Asia lah. Asia ni banyak pakai yang benang. Ha, ya. Orang tanya ahli Jumaat, kalau stoking biasa tak boleh daripada benang ni, dia panggil jaurok. Ya? Sebab dia menyerap air. Ahli Jumaat tanya lalu, mana dalil yang mewajibkan mesti tidak menyerap air? Setahu saya tidak ada walau satu dalil pun. Dia kira mazhab Syafi'i tu, memang fatwa Mesir ni banyak Syafi'i lah. Ya? Tapi dah ni, dia kata lebih memudahkan. Ya? Dan dia pun ada sebut, Islam ni lebih besar daripada mazhab. Islam ni lebih besar daripada bangsa. Islam ni lebih besar daripada hal-hal yang lain. Maknanya isu remeh je tu. Ya tak?
Awak nak ambil hak majoriti, ambil lah. Tapi hak minoriti pun ada asas dan sandarannya dan lebih rasional dan menepati akan prinsip rukhsah tu sendiri. Jadi bukan satu isu ya. Mungkin tuan-tuan ni tak amal lah, mungkin sebab tuan-tuan tak belajar bab tu dan tuan tidak terbiasa. Tapi saya yakinlah orang yang belajar al-masu ala khufain, siapa di atas khuf, dia akan setuju mengatakan bahawa siapa ni bukan hanya di atas stokin-stokin tebal daripada kulit, tapi juga stokin-stokin nipis daripada benang. Kerana selepas ada hadis-hadisnya, ia juga menepati akan prinsip rukhsah ya, dan lebih memudahkan untuk umat kemudian dan tidak berdosa insyaAllah. Ini nama dia hukum fiqh. Hukum fiqh ni dia boleh berbeza dalam setengah-setengah hal untuk memudahkan ibadah kita ya. Ha, baik, dan saya yakinlah ulama' kontemporer macam Qardawi juga akan memilih perkara yang sama. Qardawi tentu antara ulama' kontemporer, dia baru meninggal itu kan, yang banyak memilih pendapat-pendapat selagi ada sandarannya memudahkan menepati prinsip-prinsip tertentu macam tadi rukhsah, dia akan ambil yang itu ya. Yang kadang-kadang tak majoriti pun, kalau minoriti pun dia kata okey, boleh je amat ya. Melihat kepada dasar-dasar tertentu. Baik.